Selamat datang dalam channel saya. Belum ada channel lagi. So ini kali pertama saya buat video. So ini yang first dari saya tolong dia. So hari ni saya nak main dengan saudara saya Among Us. Dia tengah nak on Among Us. Sarah dah on ke? Dah. On Among Us. Okay, abang ni bagi kod ya. Huruf besar tau. Okay, Afif, apa? Afif, on lah. Erop ke apa? Okay. So, diorang tengah nak on. So, saya dah buka online. Saya nak... Okay, jap. Saya tunggu saudara saya. Okay, Sarah. Salam Sarah dah masuk. Dah. Okay, jap eh. Okay, sekejap eh, kawan-kawan. Sebab... apa? Sarah. Apa nama Sarah punya tu? South. Europe. Okay. Kau. Okay guys. Saudara saya tengah nak download ke? Okay guys. Nampaknya kami kena mula dulu sebab dia ni. Tengah nak download apa-apa. Okay, jom Sarah, jom. Okay. Okay. Sekejap eh. Abang cari game. Okay, and enter code huruf besar. Okay, NHRC. Ah, dia nak start dah live game. Sorry guys, sorry. Sebab dia nak ni dah. Kejap. Okay, FC. F. J. J. Q. Okay, dah. Okay, so ini am saya punya tu. Avatar. Sarah yang nama. Dah. Okay. Ha, ni saudara saya. Nak perkenalkan. Sarah. Sini. Kak Putih, sini. Sini, datang sini. Okay, perkenalkan. Okay. Bagi tahu nama Sarah. Betul. Sarah binti. Binti Ibrahim. Ni Yahya. Okay, so ni nama username dia Barbie. So, saudara saya tengah ada masalah teknikal. So, Sarah, keluar. Dah keluar. Okay, kita orang keluar balik. Sebab saudara saya nak ni. Okay. Okay, sedih dengan kod huruf besar. JF. JF. B. I. FF. Apa, okay. Apa? Cakap Afif. Okay, dah boleh mula. JF. B. I. FF. Okay dah. Okay. Nampak orang ni. Tak boleh. Guys, kenapa ni guys? Sebab... Oh, ambil dua jap. Guys, jap eh. Tengok guys, sebab dia ni. Jap eh. Saya tengah nak cari. Sebab saudara saya baru nak masuk, dia nak bagi nama dia. Susut lama sikit. Okay, saya ambil tweet imposter. So, saya ambil yang Omi. Okay, ready eh. PNV. B. QQ. Okay, enter. Okay, dah. Ha, ni saudara saya. Perkenalkan diri anda. Nama saya Mama Afif Sudi bin Ibrahim. Okay, kuat sikit. Mama saya Mama Afif Sudi bin Ibrahim. Okay, namakan anak nama kat dalam game ni? Leg Champ. Okay, Sarah dah masuk ke? Macam mana nak masuk eh? Okay, saudara saya dah main. Sekarang kita orang duduk sebelah je. So, tak payah nak risau apa-apa lah. Acah. Alamak. So, tak boleh. Alamak, saudara saya tak dapat masuk. Saya tak dapat main. Oh, tak dapat. Okey, tak apa Sarah. Tapi nanti kita main lagi. Okey, so guys. Kita dah start game Among Us. Okey, saya crewmate. Tu imposter Among Us. Okey, jom. Mari kita start.
Eh, Omi ni macam suspicious je. Macam suspicious macam. Saya kena buat slow-slow. Malas anak boleh laju. Dia buat laju lah. Asalkan selamat. Okay guys. So ni Omi. Omi kat sini. Omi kat sini. Biru Omi. Okay, nampak ni? Omi tengah follow saya. Jom saya nak tengok. Kalau van terbuka mana itu dia. Okay, okay. Tak. Okay, saya nak tengok kat security. Okay, black kat sini. Alamak. Kom disable. Dead body. Alamak guys, siapa ni guys? Alamak. Saya rasa tadi. Oh ni. In navigation. Ada aku kat navigation. Pasal aku kat, aku pergi weapons. Okay. Leg jam. Okay, mula-mula leg jam nampak kat mana? Leg jam tak nampak body pun. Kat body. Okay. I was not. Okay. Okay, kita tanya sesuatu eh. Where you go, Ping? Okay, dah. I saw red coming out from where the body was. So, red. Hey, leg jam tak? Serius? Just skip. Serius, apa dia bagi tahu? Crewmate. So, skip. Ya, I can't skip. Alamak, tak sempat. Tak apa. No one was yet. Nasib baik, skip. Okay, serius, ni lecture memang saya tak tipu. Lecture memang dia ni. Dia memang crewmate. Crewmate 100%. Dia lah yang red. Kalau nak tahu kan, boleh kalau korang nampak biling ke apa-apa. Ni. Okay, hitam. Ni pink kat sini. Saya tengok. Pink tu saya lah. Itu nak beraku. Lari. Ni Terin. Pink ni macam suspicious je. Pink serious guys. Pink nampak suspicious guys. Serious. Saya tak tahu lah. Nanti dia orang tahu lah. Ni. Kita tak boleh nak tuduh je guys. Kita banyak tuduh je. Okay dia. Alamak. Black. Black jam. Black jam pergi kat tu. Pergi kat tu. Kamera. Pergi kat kamera. Nampak body saya. Leg jam. Okay. Body saya. Okay. Cakap black. Serius black. Leg jam. Terima kasih leg jam. Black. I saw black kill. Kitty pun. Yeah, black bagus. Tu tak guys, kawan saya ni dia orang ni dia ni memang pro main Among Us. Dia buat orange. I was with blue guys. You tipu, fitnah. Fitnah tak baik. Good. Okay. Kenapa semua orang guys. Omi dengan black. Korang. Tengok. Asyik. Yang ni. Okay dah guys. Itu saja game untuk hari ni. So guys, jangan lupa subscribe channel saya dan leave a like. Dan jangan lupa tekan notification di bawah dan share dengan kawan-kawan korang. So, assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.